di tengah-tengah kota moden Putrajaya. Bangunan megah dan jalan raya yang sibuk menjadi wajah harian. Namun di sebalik kesibukan itu, wujud sebuah ruang hijau yang menyatukan manusia dengan alam. Ini bukan sekadar kebun, tetapi sebuah simbol harapan, tempat komuniti berganding bahu menyemai benih masa depan dan menumbuhkan perpaduan. Selamat datang ke kebun komuniti bandar. Oasis hijau di tengah kota, di mana kelestarian dan kebersamaan bertunas bersama. Okey kebun besi 16 ni bermula sejak daripada tahun 2004 semasa kempen bumi hijau iaitu pada zaman Tun Abdul Ahmad Badawi masa tu semualah di Putrajaya ni kita ada buka 12 kebun di seluruh kawasan Putrajaya ini termasuklah yang Presiden 16 ni. So untuk Presiden 16 ni kita ada mendapat penyertaan daripada ahli kebun yang terdiri daripada penghuni-penghuni kuarters di apartmen kuarters kerajaan ni. So daripada sini kita dapatlah pelbagai peringkat umur lelaki, perempuan dan terdiri daripada pelbagai latar belakang. So kita buat kat sini Uh, sini boleh dikatakan yang penghuni penjawat awam tu yang menghuni kuartus ni dia sampai masa ini dia berpindah dan bertukar kawasan atau bersara dia keluarlah. So sampai satu masa tu tahun 2020 masa tu dah tinggal berdua lah Dan masa kebetulan lah masa 2020 tu pula datangnya wabak, wabak apa COVID. Masa itulah yang timbulnya semangat semua yang aktifkan semula kebun ni. Yang mendorong mula-mula uh, sebab uh, kita nak satu aktiviti yang sihat uh, habis kerja balik rumah kita tak ada aktiviti So di sini uh, kita boleh exercise, kita boleh berdamai dengan alam uh, kita boleh jumpa kawan-kawan jiran-jiran di situ kita memupuk uh, semangat kerjasama semangat berpasukan dan seterusnya lahirlah kebun ini setiap pagi mereka datang dengan semangat yang sama. Ada yang menyemai benih di tanah, ada yang menguruskan sistem hidroponik moden. Di kebun ini, dua dunia bertemu, cara tradisional dan teknologi hijau. Hidroponik menjimatkan ruang dan mempercepatkan hasil, sementara tanaman di tanah mengekalkan akar tradisi dan kesuburan bumi. Air dikitar semula cahaya matahari dimanfaatkan sepenuhnya. Setiap usaha dirancang agar kebun ini terus subur dan lestari. Inilah bukti kemajuan dan alam boleh berjalan seiring, melahirkan sebuah komuniti yang mandiri dan harmoni dengan bumi. Saya menyertai kebun komuniti ini sejak tahun 2020. Masa itu kami ramai-ramai daripada komuniti sini. Kita orang ratakan tanah ni dulu ni semak. Lepas tu kami uh, sama sama-sama lah ada enam blok sini. Kami sama tumbuhkan, lantik ahli jawatankuasa, lantik ketua, setiap usaha semua. Dan kami ratakan lah dulu ni banyak pokok buluh ni semua. Kami dah tebang dan start daripada situ bekerjasama dengan Perbadanan Putrajaya, dengan Jabatan Pertanian. Di sebalik kejayaan kebun ini, berdiri semangat gotong royong. Tua dan muda, lelaki dan wanita, semuanya berganding bahu. Mereka mencangkul tanah, menyiram pokok, membina batas setiap tangan memberi tenaga setiap hati menyumbang harapan sokongan agensi kerajaan dan pihak berkuasa tempatan turut memperkuat usaha ini bantuan ilmu benih dan peralatan menjadi dorongan untuk terus maju inilah wajah sebenar komuniti bersama menanam bersama menuai dan bersama membuktikan bahawa kehijauan di tengah kota adalah mungkin Okey, matlamat awal untuk kami membuka kebun di Pesan 16 ni adalah pada mulanya lah untuk kita tanam untuk makan sendiri pada peringkat awalnya lah. Kami pun menggalakkan ahli-ahli kebun kami ini menanam berbagai jenis sayur-sayuran ni yang terdiri daripada yang jenis atas tanah, dalam polybag, yang berjunjung dan juga jenis hidroponik. So daripada situ kami peringkat awal tu nak makan ambil saja. Memang kami buka kepada semua ahli kebun. kemudian sampai satu peringkat tu dah berlebihan kami kongsi dengan kawasan-kawasan sekitar ini dengan jiran, jiran Lah. Kalau kata surau nak guna untuk nak buat kenduri, kami bagi pada surau. Dan kalau ada siapa-siapa yang memerlukan, kita bagi saja secara percuma pada peringkat awal tu. Semasa peringkat kedua tu bila kami dah mendapat lebihan tu, itulah yang kami membuat jualan. Jualan separuh kita ambil balik untuk mau makan, separuh lagi untuk kita buat jualan untuk memenuhkan kita punya tabung kebun ni. Dan pada peringkat yang ketiga tu, bila dah ada makan sendiri, dah ada untuk jualan, kemudian kita bila semai, bila kita semai itu ada lebihan. Kita semai dua, tiga tray. Yang lebih tu kita masukkan dalam polybag, kita buat jualan anak-anak pokok. Anak pokok ni dalam satu polybag tu kita boleh dapat harga satu, ringgit, satu, satu bekas tu lima ringgit. Makanya kita dapat keuntungan daripada situ untuk masuk masukkan kita punya dalam tabung kebun lah. Di kebun ini, setiap insan mempunyai tempat dan peranan. Kanak-kanak membesar dengan tangan di tanah, belajar mengenal pokok lebih awal daripada gadget dan menanam rasa cinta kepada alam sejak kecil. Kaum wanita pula menyemai benih, menuai hasil dan menyajikan makanan berhasiat daripada usaha mereka sendiri. Di sini mereka bukan sekadar menjaga dapur, tetapi menjadi pendidik generasi tentang erti kesederhanaan dan kelestarian. Orang kurang upaya turut diberi ruang dan tanggungjawab. Di setiap barisan tanaman terselit keyakinan baharu bahawa mereka juga mampu menyumbang dan dihargai. Inilah wajah sebenar sebuah komuniti inklusif, harmoni dan penuh kebersamaan. Okey pada peringkat membuka tu kami saya nampak peluanglah kawasan kebun kami ni berada di kawasan yang strategik berhampiran dengan kawasan kuarters kediaman pejabat awam kemudian sebelah dengan tadika dan sebelah belakang kami ni adalah sekolah rendah dan sekolah menengah so kami libatkan semua golongan ni warga emas yang dia di kawasan kuarters lelaki perempuan dan juga anak-anak tadika budak-budak sekolah rendah dan sekolah menengah datang ke kebun kami untuk apa membuat pelajar belajar di dalam kebun, memang suasana kebun. Mana anak tadi kau pun bersama dengan guru-guru dia, dia buat kelas kat sini, tengok pokok, dia gembur, dia tiram, dia membaca ikut pada apa-apa yang guru-guru ajarlah. Termasuk dengan sekolah rendah pun dia akan masuk ikut pintu belakang kebun ni, buat kelas dalam ni. Di kebun komuniti ini, murid-murid belajar menanam dan menjaga pokok dengan tangan mereka sendiri. Benih kecil yang mereka semai, disiram dengan air dan penuh kasih sayang, menjadi pengalaman berharga tentang tanggungjawab dan kesabaran. Inilah pelajaran hidup sebenar, bahawa menjaga bumi bermula dengan menjaga sebatang pokok aktiviti di kebun ini juga boleh dijadikan salah satu aktiviti daripada murid-murid di sekolah ini untuk mereka belajar cara-cara cara untuk menanam, cara untuk menjaga tanaman dan mereka akan belajar tentang khasiat-khasiat daripada makanan sayur-sayuran yang kita tanam sendiri. Kami memang menyediakan kebun kami sebagai satu tempat untuk terapi dan riadah kepada penduduk. Ada yang yang datang berkebun dekat kami ini adalah ada daripada golongan-golongan yang kurang upaya yang berkorosi roda sebab kita sediakan laluan trek yang boleh mesra pengguna. Kemudahan yang disediakan ada tempat parking, rem, laluan yang uh, rata, uh, ada sikit bukit. Tapi untuk saya, uh, insyaAllah tak ada masalah lah dengan kawan-kawan saya juga. Setiap insan punya ruang untuk menyumbang. Golongan OKU turut serta menyemai benih menyiram tanaman dan membuktikan bahawa kemampuan sebenar lahir daripada semangat. Inilah wajah komuniti yang inklusif. Bersama mengusahakan tanah bersama menuai harapan dan daripada usaha itu hasilnya tidak sekadar dimakan tetapi dikembangkan menjadi produk bernilai membuka jalan kepada dunia industri hiliran yang lebih berdaya saing Yang produk hiliran sebenarnya yang macam-macam sayur-sayur yang kita goreng ni sebenarnya bermula daripada idea anak-anak anak-anak dekat rumah ni kalau kita kebanyakkanlah termasuklah anak saya pun kalau tanya makan sayur memang susahlah nak cakap makan sayur tapi bila kita goreng dengan tepung yang yang apa rangup tu dia makan pula itu yang jadi timbul idea yang membuat produk hiliran tu kita buat jualan dalam bentuk bekas dalam balang tu kita jual kawasan-kawasan sekitar dan yang paling utamanya adalah bayam Brazil, bayam Brazil kita komersialkan, jadikan bayam Brazil crispy. Itu adalah produk utama kami. Dan kami dah pasarkan uh, seluruh Malaysia dah sebenarnya. Hasil daripada kebun ini bukan sekadar dituai untuk dimakan segar. Ia diproses, diolah dan dijadikan produk bernilai tambah. Antara yang paling mendapat perhatian bayam Brazil crispy, snack sihat yang rangup, penuh khasiat dan kini menjadi kebanggaan komuniti. Setiap pack yang terjual membawa cerita usaha bersama daripada tanah yang disemai hingga ke meja pengguna. Inilah langkah kecil menuju ekonomi hijau yang berdaya saing dari ruang hijau bandar lahir produk tempatan yang mampu menempusi pasaran lebih luas. Okey, apa yang saya nampak kat sini lah, kita punya perubahan daripada segi kita mendapat bekalan bahan mentah, contohnya sayur-sayuran. Dekat sini apa yang kita dapat adalah benda yang segar daripada kebun yang kita tanam sendiri. Kalau kita dapatkan contohnya daripada pasar, kalau kita pergi pasar pun, apa yang ada jualan atas meja pasar tu, sama dengan apa yang kita dapat kat kebun. Cili, daun pandan, daun kunyit dan sebagainya, sama macam dekat pasar. Beza dekat pasar tu mungkin datang dari, daripada Cameron Highland. Dia punya rantai makanan tu jauh. Pembekal, peruncit, pem, apa pemborong, peniaga dan sebagainya. Kami kat sini mudah aja daripada kebun terus masuk ke dapur. Terus boleh makan mana benda, benda yang segar kami dapat. Dan kami, yang satu lagi, kami dapat apa memastikan apa yang kami tanam kat sini menggunakan baja-baja yang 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 dibenarkanlah yang kita boleh tentukan sendiri kena pakai baja organik ke baja kimia ke berbanding dengan yang kita dapat daripada luar kita tak nampak pun apa, apa guna baja apa yang dia guna baja-baja jenis apa kita tak pasti pun mungkin dari sumber-sumber yang apa memang yang yang kita tak tahu apa punca dia kan so, kat sini kita boleh tentukan sendiri nak baja organik boleh bancuh sendiri nak baja nak apa kompos boleh buat sendiri dekat sini kita belajar buat sendiri, amalkan kat sini mana kita tentukan apa yang kita nak dan satu lagi, satu lagi apa yang kita nampak tu adalah sumber pendapatan tu. Mana orang kebun ni kita boleh menjana pendapatan sendiri. Membuat jualan pada setiap pagi hari Sabtu Ahad di depan kebun kita tu datang petik timbang. Berapa banyak nak ambil untuk makan, ambil lah timbang. Bayarlah berapa banyak yang sesuai dengan harga yang kat sini itulah. Itu dia punya perbezaan dia. Hasil tuayan di sini bukan sekadar makanan, tetapi sumber ekonomi yang mampu menambah rezeki. Sayuran segar dan produk hiliran menjadi penghubung, menyatukan jiran, mengeratkan persahabatan. Daripada tanah yang subur ini, lahir bukan hanya hasil, tetapi ikatan komuniti yang semakin kukuh dan penuh harapan. Okey, uh, nak tahu keistimewaan uh, kebun komuniti bandar ni memang saya rasa sungguh betul lah. Uh, saya sepanjang masa ni tak berapa tahu juga ni ada projek yang uh, khas untuk orang di bandar. Uh, sejak saya ni bersara tu barulah kenal kawan-kawan di pusat aktiviti Wagemas dan uh, dapatlah uh, menikmati keistimewaan ni dan bukan ini yang katakan dapat bergaul dengan komuniti-komuniti komuniti di sini tetapi juga ni pada hujung minggu ni dapat beli sayur-sayur yang segar yang memang diusahakan oleh komuniti di sini juga di sebalik kejayaan ini Wujud sokongan padu daripada agensi kerajaan. Perbadanan Putrajaya menyediakan perancangan dan ruang, sementara Jabatan Pertanian membimbing dengan ilmu serta teknologi. Kerjasama inilah yang memastikan inisiatif hijau terus berkembang. Apabila komuniti dan agensi berganding bahu, lahirlah model pembangunan bandar yang lebih lestari menjadi contoh bahawa masa depan kita boleh dibina bersama. Dalam berkebun ni sebab kita yang pertama tu kita di bawah kawasan satu-satu majlis perbandaran. Contohnya PBT di Putrajaya ini adalah Perbadanan Putrajaya. Perbadanan Putrajaya ini adalah sebagai pemilik tanah. Apa-apa yang nak berkebun mesti mendapat kebenaran daripada pemilik tanah terlebih dahulu dengan cara kebenaran merancang tempoh serahat. Dia beri kegunaan dan kelulusan untuk menggunakan tanah ini maknanya secara sah. Maknanya kita tidak dianggap sebagai menceroboh. Antara cabaran yang besar yang dihadapi oleh Putrajaya iaitu penyertaan komuniti dan komitmen kebanyakan pejabat awam yang akan bersara dan berpindah keterlibatan agensi kerajaan swasta yang belum yang masih belum menyeluruh penglibatan belia sebagai pelapis yang masih kurang berminat dalam menyertai aktiviti pertanian bandar Peserta kebun komuniti ni kadang-kadang uh, langsung tak ada pengetahuan dalam bidang pertanian. Jadi pihak kami terpaksa buat uh, program latihan kursus yang berulang-ulang sama ada secara fizikal ataupun atas talian. Okay. Uh, dari segi khidmat nasihat teknikal, latihan yang diberikan tu termasuklah uh, kursus-kursus hands-on, uh, berinteraksi dengan komuniti, men, uh, memberi tunjuk ajar pada mereka daripada peringkat uh, penyediaan tanah, uh, semayan, penjagaan pokok uh, termasuk dalam uh, peringkat lepas tuai, pemasaran dan sebagainya. Sebab nak berkebun ni kita memang tak boleh lari daripada masalah. Tanah ke pembajaan dengan dia punya serangan penyakit kadang-kadang dia punya cara bancuhan baja pun tak betul sebab peringkat awal tu memang kita bukan bidang pertanian semuanya kita bukan pakar dalam bidang pertanian kita minta kepakaran tu datang daripada dia orang dia orang yang ajar kami untuk kami laksanakan dan kami pula komuniti adalah sebagai kumpulan yang melaksanakan bulan melaksanakan ini maknanya kami yang menjalankan kerja-kerja yang berkebun ni. So kami bergabunglah Perbadanan Putrajaya campur dengan Jabatan Pertanian sebagai pembekal-pembekal peralatan, tunjuk ajar dan sebagainya. Kami yang melaksanakan. Mana kami bergabung untuk menjayakan kebun kat sini. Kerjasama antara komuniti dan agensi kerajaan membuktikan bahawa setiap usaha kecil mampu membawa perubahan besar. Dengan sokongan Perbadanan Putrajaya dan Jabatan Pertanian, ruang yang dulunya terbiar kini menjadi simbol Malaysia Madani. Inilah contoh pembangunan Lestari. Rakyat dan kerajaan berganding bahu menghijaukan bandar dan menanam harapan untuk generasi akan datang. Harapan saya lah kalau sampai dapat kongsi untuk semua macam untuk satu satu Malaysia ni kan. Sebab apa? Kita dalam ini dalam setiap negeri kita ada jabatan pertanian. Setiap negeri ada jabatan pertanian dan setiap negeri juga ada pihak berkuasa tempatan dia sendiri, majlis daerah, majlis perbandaran, dewan bandaraya, dewan apa apa, majlis bandaraya dan sebagainya. Setiap negeri ada dan juga setiap negeri ada komuniti-komuniti komuniti yang nak berkebun. So bila bergabung ketiga-tiga pihak ni, semua tempat boleh buat benda yang sama. Semua tempat boleh laksanakan aktiviti berkebun ini dengan dibantu Jabatan Pertanian. Dia buka satu tempat tempat tu dan juga komuniti yang kat situ termasuklah semua sekali yang ada kat situ sekolah ke tadika ke maknanya semua orang tu kita tak kecualikan kita anggap orang tu semuanya turut, turut bekerja sama turut terlibat no one left no one behind orang kata mana semua terlibat dekat sini Tu harapan kita maknanya kita boleh copy apa apa yang kami buat kat sini di tempat-tempat lain boleh ikut contoh yang sama. Harapannya usaha kecil ini menjadi inspirasi untuk komuniti lain di seluruh negara agar lebih banyak ruang bandar dihijaukan dan lebih banyak masyarakat bersatu menyemai masa depan yang lestari. Usaha di Perisin 16 membuktikan bahawa dengan kerjasama tiada yang mustahil hari ini kejayaan mereka turut diiktiraf oleh kerajaan sebagai tanda bahawa kebun komuniti bukan sahaja menyuburkan tanah tetapi juga menyuburkan harapan sebuah bangsa kalau kita dapat berkongsi untuk semua kan maknanya kita sama-samalah meneruskan aktiviti berkebun ni yang pertamanya begitu kita menjimatkan belanja dapur kita kita yang keduanya kita dapat apa memastikan apa yang kita tanam tu saya sumber yang bersih kita boleh tanam terus bawa balik rumah kita makan kita menjimatkan belanja dapur pergi ke kedai pergi ke pasar dan sebagainya dan benda-benda tu semuanya kita benda yang simple apa kita mudah tanam mudah tuai sebab apa kadang-kadang apa yang kita tanam ni contohnya pada musim-musim perayaan menjadi rebutan Contoh daun kunyit, daun pandan, pokok daun lerik. Musim-musim perayaan tu daun limau purut, daun pisang bulan puasa kan. Daun pisang memang laku keras. Daun kunyit masa contoh nak raya kan nak buat rendang dan sebagainya. Ulang-ulang main tempat nak buat ambang menu berbuka puasa kan macam nasi ulam nasi kerabu. Benda-benda tu memang memang menjadi rebutan pada sesuatu musim-musim perayaan tu. Maknanya kita nak dapat benda tu tak payah pergi ke kedai tak payah pergi ke luar nak mencari cukup dengan kita tanam sendiri semai sendiri petik sendiri boleh makan sendiri kebun komuniti ini bukan milik satu insan tetapi milik bersama seluruh masyarakat setiap daun yang tumbuh setiap hasil yang dituai adalah lambang usaha rakyat daripada rakyat untuk rakyat beginilah wajah Malaysia Madani Apabila bumi, manusia dan negara berpadu dalam keharmonian, tanah ini subur kerana semangat kita dan selama semangat itu hidup, Malaysia akan terus tumbuh bersama.